Sir James Brooke dilahirkan pada 29 April 1803 dan dilahirkan di Sex Row berhampiran Benares. Beliau merupakan anak magistrate dalam perkhidmatan awam Bengal India dan merupakan Raja Putih Sarawak yang pertama. Pada awal kehidupannya, selepas sekolah tatabahasa di England, dia telah menyertai perkhidmatan Syarikat Hindia Timur Inggris pada tahun 1825 dan ditempatkan di India. Selepas ketibaannya, permusuhan timbul di Burma dan Brooke dihantar ke Burma bersama-sama dengan pasukan askar Hindia Timur Inggris ke Lembah Brahmaputra pada tahun 1825. Ketika di sana, Brooke mengalami kecederaan teruk ketika memimpin kalvari sukarelawan tempatan dan dihantar kembali ke England untuk dirawat. Ia mengambil masa beberapa tahun untuk Brooke pulih kembali. Pada tahun 1803, dia kembali ke Madras tetapi telah terlewat untuk dihantar berperang. Dia kemudian mengembara ke China dan semasa melalui Kepulauan Indies Timor, ketika itulah Brooke memutuskan bahawa ia merupakan tempat yang baik bagi menubuhkan kuasa Inggris dan menambah kekayaan keluarganya. Dia mencuba untuk berdagang di Timur Jauh tetapi tidak begitu berjaya. Persoalannya, bagaimanakah Sir James Brooke boleh menjadi Raja Putih Sarawak yang pertama dan telah datang ke Sarawak? Pada tahun 1835, ayahnya mati dan meninggalkan harta berjumlah 30,000 euro. Wang itu telah digunakannya untuk membeli sebuah kapal bernama Royalis. Selepas berlayar ke Borneo pada tahun 1838, dia tiba di Kuching pada bulan Ogos tahun yang sama, di mana dia mendapati perkampungan itu menghadapi pemberontakan kaum Dayak menentang Kesultanan Brunei. Dia membantu Raja Muda Hasim, bapa saudara dan Raja Muda pada Sultan Brunei, yang memerintah menumpaskan pemberontakan Dayak. Dan sebagai balasannya, Raja Muda Hasim menamakannya sebagai Raja Sarawak pada tahun 1841. Gelaran itu kemudiannya telah disahkan oleh Sultan Brunei dan diberi gelaran Raja Putih Sarawak. Mengupas tentang pemerintahan James Brooke di Sarawak. James Brooke membuat segala macam persiapan bagi mengukuhkan kedudukannya di Sarawak, seperti mengubah corak pentadbiran dan sebagainya. Brooke menghabiskan masa beberapa tahun bagi menubuhkan kod perundangan bagi Sarawak dan melancarkan rancangan pembangunan ekonomi bagi wilayah tersebut dan menumpaskan Lanun. Pada tahun tersebut, dia bekerjasama rapat dengan pegawai tentera laut British dalam operasi terhadap Lanun Dayak dan Melayu di Laut Borneo. Pada tahun 1847, James Brooke kembali ke England, di mana dia bertemu dengan Ratu Victoria dan dianugerahkan KCB, iaitu Knight Commander of the Bath, pada tahun 1848 dan dilantik menjadi Gubernur dan Komander Labuan yang telah diserahkan pada British oleh Sultan Brunei pada tahun 1846. Dia menjadi Konsul General British di Borneo. Brooke sekali lagi memimpin pasukan British menentang Lanun Dayak pada tahun 1849 dan berjaya menumpaskan mereka dengan teruk. Pada tahun 1851, James Brooke menjadi tumpuan selepas kontroversi mengenai dirinya timbul. Dia dituduh rasuah dan salah tingkah laku, termasuk tindakan kejam dan tidak berperi kemanusiaan terhadap penduduk tempatan, termasuk Lanun yang didakwa menjadi mangsa kekejaman Brooke. Tuduhan ini ditimbulkan di Dewan Rakyat British oleh ahli politik radikal iaitu Joseph Hume dan ahli politik lain yang anti-imperialis. Selepas beberapa penyiasatan dijalankan, Brooke didapati tidak bersalah dan dibebaskan daripada tuduhan tersebut. Namun demikian, perkara ini menjejaskan nama baiknya dan Brooke dilucutkan jawatan sebagai Gubernur Labuan. Pada tahun 1857, dia nyaris terkorban semasa pemberontakan serius pendatang China di Sarawak.
tetapi dengan sokongan oleh orang Melayu dan Dayak yang setia, pemberontakan tersebut berjaya ditumpaskan oleh Brooke dan kembali mengawal kerajaannya. Semasa senja kehidupan Sir James Brooke, Brooke akhirnya bersara ke England pada tahun 1863. Walau bagaimanapun, dia kembali sekurang-kurangnya dua kali ke Sarawak untuk melawan Lanun dan menumpaskan pemberontakan. Dalam tempoh 10 tahun, beliau telah 3 kali terkena serangan strok. Beliau meninggal pada 11 Jun 1868, iaitu semasa dia berumur 65 tahun. Pemerintahan beliau telah diganti oleh anak saudaranya, iaitu Charles Brooke, yang menjadi Raja Putih kedua Sarawak. Charles Anthony Johnson lahir pada 3 Jun 1829, kemudiannya dikenali sebagai Charles Brooke memerintah Sarawak sebagai Raja Putih kedua dari 3 Ogos 1868 sehingga dia mangkat. Dia menggantikan ayahanda saudaranya iaitu James Brooke sebagai Raja. Charles Brooke dilahirkan di Somerset, England dan merupakan anak kepada Francis South dan Emma France Johnson, iaitu adik kepada James Brooke. Francis dan Emma mempunyai beberapa anak yang lain, iaitu Captain John Brooke Johnson Brooke, iaitu lebih tua daripada Charles, Captain William Frederick Johnson, Henry Stuart Johnson Brooke, Mary Anna, Harriet Helena dan Emma, semuanya lebih muda daripada Charles. Memandangkan James Brooke tidak mempunyai sebarang anak, dia melantik anak saudaranya sebagai raja. Pada tahun 1861, dia menamakan Captain John Brooke Johnson Brooke, anak adiknya yang paling tua, sebagai penggantinya. 2 tahun kemudian, semasa Captain John berada di England, James menggugurkan dan menegah Captain John daripada menjadi raja dan memasuki Sarawak disebabkan Captain John mengkritiknya. Pada tahun 1865, James Brooke menamakan Charles sebagai penggantinya. Charles kemudiannya menukarkan namanya menjadi Charles Brooke dan menjadi residen Lundu pada tahun 1852. Pada 28 Oktober 1869, dia mengahwini Margaret Ellis Lilly di Wien. Charles menyambung kembali segala macam perkara yang pakciknya usahakan seperti menghalang Lanun, memansuhkan penghambaan dan melarang aktiviti pemburuan kepala oleh kaum-kaum di Sarawak. Perluasan wilayah Sarawak juga berlaku semasa pentadbiran Charles Brooke. Wilayah Sarawak diperluaskan ke kawasan-kawasan Sungai Baram, Terusan, Limbang dan Lawas. Charles Brooke menggalakkan penanaman lada hitam, gambir, sagu dan getah serta pelombongan antimoni, emas dan arang batu. Beliau juga berjaya menamatkan amalan penghambaan dan pemburuan kepala di kalangan kaum pribumi. Tindakannya ditentang oleh orang Dayak, namun Charles Brooke berjaya mematahkannya. Margaret Lady Brooke, Rani Sarawak, lahir pada 1849, adalah Rani Putih kedua Sarawak, pasangan kepada Raja Charles Anthony Johnson Brooke. Beliau mengabadikan memorinya dengan menerbitkan Hidup Saya di Sarawak atau My Life in Sarawak pada tahun 1913, yang memberikan gambaran sepintas lalu kehidupan dalam istana di Kuching dan tanah jajahan Borneo. Rani tersebut menjadi legenda semasa hayatnya sebagai seorang wanita yang tabah dan bijak, dan juga dalam keadaannya luar biasa sebagai keluarga diraja berdarah Serani. Brooke sangat mencintai istrinya. Astana telah dibina khas untuk beliau sebagai hadiah perkahwinan mereka, dan Fort Margarita juga di Kuching dinamakan sempena namanya. Astana yang telah dihadiahkan oleh Charles Brooke kepada istrinya merupakan sebuah istana yang terletak di Kuching, Sarawak. Gedung istana ini terletak di utara tebing Sungai Sarawak bersemuka dengan Kuching Waterfront. Fort Margarita, iaitu sempena nama isteri Charles Brooke, adalah sebuah kubu lama dibina pada tahun 1879 oleh Charles Brooke yang ketika itu merupakan Raja Sarawak kedua, terletak di Kuching.
kubu ini adalah sebuah mercu tanda dan tugu dalam sejarah Sarawak yang bermula dengan dinasti Brooke. Kubu ini dibina dalam gaya sebuah istana kota. Pasangan ini mempunyai 6 orang anak, yaitu Dayang Gita Brooke, James Harry Brooke, Charles Clayton Brooke, Vina Brooke, Bertam iaitu Tuan Muda, Harry Keppel Brooke iaitu Tuan Bongsu. Malangnya, 3 orang anaknya yang pertama iaitu Dayang Gita Brooke, James Harry Brooke dan juga Charles Clayton Brooke telah meninggal dunia pada awal kelahiran mereka. Selepas itu, barulah lahir Charles Vina Brooke, Tuan Muda Bertam dan yang bongsu adalah Harry Keppel Brooke. Semasa beliau mengambil alih tampuk tahta sebagai Raja Kedua Sarawak, beliau telah mewarisi negara Sarawak yang hampir bankrupt. Ini kerana semasa pemerintahan Raja James Brooke, banyak wang perbendaharaan negara Sarawak digunakan untuk melengkapi armada perang Raja James Brooke bagi membanteras pemberontakan tempatan di dalam negara Sarawak kerana ramainya masyarakat tempatan yang tidak berpuas hati dengan sistem pentadbiran yang baru. Dengan amalan sifat jimat cermat beliau dan juga dengan kebijaksanaan beliau, tabung perbendaharaan negara Sarawak kembali bersinar. Raja Charles Brooke telah menyusun semula Kuching dengan membina beberapa bangunan ala arkitektur Eropah seperti bangunan Mahkamah Sarawak, Museum Sarawak, Astana Sarawak dan banyak lagi bangunan yang menjadi mercu tanda sejarah Sarawak sekarang. Raja Charles Brooke telah menggalakkan kemasukan imigran Cina ke Sarawak bagi membuka ladang-ladang seperti getah dan lada hitam yang merupakan komoditi yang amat berharga di pasaran antarabangsa waktu itu. Raja Charles Brooke juga yang telah menggalakkan eksplorasi minyak pertama di Miri Sarawak kerana emas hitam ini juga antara kekayaan bagi negara Sarawak pada waktu itu. Melihat kepada pentingnya pendidikan kepada masyarakat Sarawak pada masa itu, Raja Brooke juga telah membuka sebuah sekolah lelaki pada tahun 1903 dengan nama Government Lay School. Di sekolah ini, masyarakat Melayu Sarawak diajar menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantara. Government Lay School inilah menjadi asas kepada SMK Green Road sekarang. Inilah sekelumit sejarah Raja Charles Brooke, Raja Kedua Negara Sarawak yang telah memerintah Sarawak dengan penuh cekap sehingga mampu menjadikan negara Sarawak maju dan membangun pada masa itu. Raja Charles Brooke yang meninggal dunia pada tahun 1917 telah disemadikan di St. Leonard Church Ship Store, Devon, England. Pemerintahan Charles Brooke telah berakhir pada 17 Mei 1917 iaitu ketika usianya berusia 87 tahun. Beliau telah mangkat di England dan telah digantikan oleh anaknya iaitu Charles Vina Brooke. Charles Vina Brooke merupakan Raja Putih Sarawak yang terakhir. Beliau telah dilahirkan pada 30 September 1874 dan telah memulakan pemerintahannya pada 24 Mei 1917 sehingga 1 Julai 1946. Baginda memerintah Kerajaan Sarawak dalam dua fasa iaitu dari kemangkatan Charles Brooke iaitu ayahandanya pada tahun 1917 sehingga kemarahan tentera Jepun ke Borneo tahun 1941. Baginda diputerakan kepada Raja Charles dan Rani Margaret di London. Baginda meluangkan masa muda dan mendapat pendidikan di Clevedon, Winchester College dan Magdalene College of Cambridge. Vina memasuki pemerintahan awam Sarawak sebagai adikung ayahandanya dari tahun 1897 hingga 1898. Dari sana, beliau dinaikkan pangkat sebagai pegawai daerah Simanggang pada tahun 1898 sehingga 1901. Beliau juga pernah menjadi residen Mukah dan Oya pada tahun 1902 hingga 1903. Baginda turut terlibat sebagai Presiden Majlis Mahkamah Negeri pada tahun 1904 hingga 1911 serta naik Presiden Majlis-Majlis Agong dan AM Sarawak dari tahun 1904 hingga 1911. Sebelum menggantikan ayahandanya, Charles Vina Brooke pernah ditugaskan sebagai tentera.
Beliau pernah menjawat jawatan Lieutenant Kedua Third County of London Yeomanry. Di England jugalah baginda berkenalan rapat dengan Sylvia Brett, anak bangsawan Lord Esser. Mereka berkahwin pada 21 Februari 1911 dan kembali ke Sarawak. Baginda telah ditabalkan sebagai Raja Putih Sarawak ketiga pada 24 Mei 1917. Perkembangan Sarawak semasa pemerintahan awal Brooke menyaksikan Sarawak menjadi antara maju kerana pengeluaran getah dan minyak mentah. Hal ini membolehkan Brooke memodenkan institusi di Sarawak termasuklah perkhidmatan awam. Semasa pemerintahan baginda, Sarawak telah menjadi serangan tentera Jepun pada 25 Disember 1941. Brooke melarikan diri bersama keluarganya ke Sydney, Australia, di mana dia berada di situ sehinggalah tamat peperangan. Brooke kembali ke Sarawak pada 15 April 1946 dan kembali menjadi raja kerajaan tersebut. Vaina menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British sebagai satu jajahan mahkota, iaitu Tanah Jajahan Mahkota Sarawak pada 1 Julai 1946. Raja muda Anthony, iaitu adik kepada Charles Vaina Brooke yang menjadi pengganti pilihan rakyat Sarawak, turut melepaskan tuntutan takhta yang berbaki dari pewarisan memandanya kepada pihak jajahan mahkota tahun 1951. Anthony kemudiannya berpindah ke New Zealand dan menghabiskan sisa hidupnya di sana. Setelah Sarawak diserahkan kepada kerajaan British sebagai satu jajahan mahkota, Vaina telah kembali ke London. Baginda mangkat di London pada 9 Mei 1963, iaitu 4 bulan sebelum kemasukan Sarawak dalam Persekutuan Malaysia pada 16 September pada tahun yang sama. Inilah serba sedikit kronologi dinasti Brooke yang bertapak di Sarawak selama 104 tahun sebelum diserahkan kepada kerajaan British. Ianya telah meninggalkan satu cogan, iaitu Dum Spiro Spero, yang bermaksud While I Breathe I Hope, ataupun Berharap Selagi Bernafas, Agi Hidup Agi Ngelaban. Ini masih menjadi pegangan rakyat tempatan.